Okay, so kita start dengan soalan nombor 20. Okay, soalan 20. So, what is the process that causes the smell of gas from a leaking tank can be sniffed? Okay, so proses apa? Kenapa kita boleh dengar? Kita boleh bau. Okay, because that gas is apa dia? Convection, diffusion, vaporization or expansion. So jawapan dia adalah diffuse. Okay, diffuse. So dia bergerak ke udara. Diffusion. Yes, betul. Vaporization yang mana? Vaporization proses apa? Kalau vaporization proses apa? From what to what? Vaporization. Vapor from liquid to gas. Yes, liquid to gas. Liquid to gas. Okay. Boleh lah tu. Next one. Okay, so diagram 8 show a boy sucking an empty packet of drink. Okay, so kita cerita macam ni. Right. So, dekat dalam ni. Okay, kita cerita yang dia sedut eh. Kita cerita yang sedut. So, bila dia sedut. Okay. So, what happened to the movement of the air? So, the movement of the air or the speed of the air will be higher. Okay, the speed of the air will be higher. Okay, so ikut satu prinsip. Prinsip apa? Principle Bernoulli principle. Okay, ikut Bernoulli principle. Bernoulli kata apa? When the speed of air is high, the pressure of air will be lower. Tu dia punya Bernoulli principle. So bila dia sedut, apa yang jadi dekat dalam ni? Dah habis lah, dia dah habis tau, dah habis minum. Dah habis minum, so now tinggal air je. So pressure dalam ni become lower. Okay, lower compared to mana? Lower compared to the outside pressure. So outside pressure ni kita panggil apa? Compared to the atmospheric pressure. So cikgu buat ATM lah, atmospheric pressure. Okay, ATM. Alright, so compared to the atmospheric pressure. Gelap pula. Baik, saya jadi macam tu. And then, kita pergi next one. Which statement describe the situation? Itu soalan dia. Okay, kenapa dia came in? So, the pressure inside the drink packet is less than the pressure of atmospheric. Nampak macam betul? Okay, pressure inside higher than atmospheric. Okay, kalau higher, dia akan jadi apa? Dia akan jadi kembang. Okay, pressure inside equal. So equal, patutnya tak ada apa-apa. So sekarang ni the atmospheric pressure higher than the gas inside. That's why dia punya botol tu jadi crush. Okay, jadi dia macam kemik. Jawapan dia A lah. So atmospheric pressure dia tak ada ni tau, dia tak ada formula. Okay, atmospheric pressure tak ada formula. Yang kita tahu, cikgu recap balik, for atmospheric pressure, the important thing that you need to remember nama alat. Okay, nama alat dia ni, apa nama alat dia? Kalau gas, apa nama alat dia? Okay, so apa nama alat untuk atmospheric? Kita panggil apa?
barometer. Yes. Atmospheric barometer. Tak kisahlah apa nama kat belakang dia, barometer is atmospheric. Okay, kalau gas, manometer. Okay, gas, manometer. So, kita guna manometer. Okay, kejap eh. Macam balance sikit cahaya dia. Okay, manometer, barometer. Lepas tu, yang ni ukur dia, dia ukur by the height. The height of the mercury. So, kalau atas ni vacuum, you should remember if barometer in the tube. Okay, dalam tube tu kalau vacuum, mercury, okay, mercury Hg. Only can increase, dia boleh naik. Okay, siapa, kenapa dia boleh naik? Atmospheric yang tolak. So, atmospheric give a force or a pressure to the mercury until the mercury naik setinggi maximum 76 cm mercury. Okay, 76 cm mercury. So, density of mercury. Okay, recap balik. Mungkin ada yang dah ingat tapi cikgu recap balik. Is 13,600 kg negative 3. Okay, tapi kalau kata kita pakai barometer, but the barometer is water. Okay, is water. So water, okay, dia akan naik sampai level dia 10 meter of water. Kenapa? Because density of water. Eh, kenapa cikgu tak keluar? Kejap eh. Ada orang dekat waiting room. Macam mana cikgu nak masuk waiting room? Kejap. Okay. Okay dah. 22, 23. Alah, problem betul lah. Kejap eh. Kenapa dia jadi problem macam ni? Okay dah. Okay. Kalau dia okay. Right. So kalau water, the density is lower, which is only 1000. Okay, so konsep yang selalu ditanya in paper 2 or in paper 1 for trial for atmospheric. Okay, if we use higher density liquid, for example macam mercury, mercury 13,600. Okay, so dia naik ni height. Okay, the height of column lower. Okay, kita boleh tengok kat situ. Kalau pakai mercury, 76 cm je. Tapi kalau pakai water, dia naik 10 meter. That's a big difference. Because water, the density only 1,000. Mercury, density dia 13,600. So, kalau kita nak kira dia dalam pascal, guna formula of a liquid. Because mercury is a liquid and water is also a liquid. Which is the formula is H rho G. Okay, H rho G. So nanti kita gantilah and korang akan dapat the pressure. Okay, the pressure of air, of atmospheric, sorry, of atmospheric is equal to 1 times 10 to the power of 5 pascal. So pressure untuk atmospheric ada 3. You can use 76 centimeter mercury. You can use 10 meter of water. You can use 1 times 10 to the power of 5 pascal. Okay, itu untuk atmospheric. Alright, and another thing is pressure of mercury atmospheric hanya berubah dengan altitude. Okay, hanya berubah dengan altitude. Higher altitude, the pressure of atmospheric is lower.
Altitude tinggi. Maksud tempat tinggi. Yes. Balqis kat waiting room. Okay. Tak, dia tak keluarkan cikgu notification. Kejap. Okay, dah, done. Thank you. Okay, sorry Balqis. Alright. So, itu dia punya ni lah. Okay, altitude ketinggian. Maksudnya kalau korang pergi gunung, so pressure dia lagi rendah. Okay, the higher the altitude, the lower the pressure. Okay, tu atmospheric. Itu je. Teng. Okay, pressure of gas. Nama alat dia manometer. And untuk manometer dia ada dua. Dua tu maksud cikgu macam ni. Okay. So sama ada. Okay, ni gas eh. Gas. Gas. So sama ada dia jadi macam ni. Or dia jadi macam ni. Okay, so what is the difference? The difference here is the liquid or the mercury. Okay, dia naik ikut belah kanan. Yang kat sini, belah kanan yang ni, height dia berbeza naik dekat belah kiri. Okay, so the difference is the first one, the gas. Okay, the pressure of gas is equal to pressure of atmospheric plus pressure of liquid. Okay, tapi second one, pressure of gas equals to pressure of atmospheric minus pressure of liquid. Mahira, okay dah. Tu yang korang kena tahulah. Right, tu untuk SPM. Okay, so kita pergi kat sini. So bila dia kata kat sini, question number 22, diagram show a manometer. So the thing that you should know is manometer. Ini untuk ukur gas pressure. Okay, how to measure, kita tengok siapa lagi kuat. Okay, kita tengok siapa lagi kuat. Maksudnya, kita tengok siapa dapat tolak liquid. So in this case, the gas flow push the liquid down and move up here. So siapa yang dapat tolak liquid? In that sense, the gas X berjaya tolak liquid tu. So the formula will be like this. The pressure of gas minus the liquid. Maknanya dia berjaya tolak liquid ke bawah. Equals to yang terbuka ni ada atmospheric. Okay. So kita rearrange the equation. It will be the pressure of gas we equal to pressure of atmospheric plus pressure of liquid. Okay, so pressure of atmospheric, kita dah tahu tadi unit dia 76 centimeter mercury and also given here 76 centimeter mercury in the question plus the liquid. So the liquid, we measure the difference in height. So berapa height dia berubah. So in this case, the height kat sini 4 sampai 12. So berapa cm? 4 sampai 12. 12 tolak 4. 8 cm. Okay, so kita tambah dengan 8 cm. So 76 tambah 8 cm.
you get 84 centimeter of mercury. Okay, so ada any part yang tak clear? Okay, chat. Okay, chat masih sunyi. Tak ada orang chat lagi. Boleh, cikgu. Boleh, eh? Sekejap. Cikgu pun tak tahu siapa yang host. Cikgu host, eh? Eh, oh, cikgu bukan host. Alamak. Patutlah. Macam mana cikgu nak bagi host, eh? Participant. Okay. Make host. Ah, barulah cikgu boleh dapat apa yang ni. Notification. Okay. So kalau ada orang chat tadi pun cikgu tak dapat chat. Sekejap. Okay dah. Now I'm the host. Okay, so siapa yang chat personal tadi cikgu tak dapat baca, eh. So sorry. Okay. Alright, so next. Okay, again. So diagram 10 show a manometer connected to a gas supply. Okay, connected to a gas supply. And then the question is, okay, so secara logiknya gas push the liquid down and move up here. So formula dia apa? Gas that push, tolak the liquid. Gas yang tolak liquid equals yang terbuka ni, atmospheric. Okay, gas minus liquid equals to atmospheric. Okay, tapi dia tak ada nombor pun. Soalan dia apa? Okay, soalan dia is, which comparison about pressure at X, Y and Z is correct? So mana perbandingan pressure yang betul? Okay. So untuk pressure, okay, untuk pressure, kalau kita nak tahu mana sama, they at the same level, pressure dia sama. Contohnya kat sini, Z dengan Y. Okay, Z dengan Y. So Z, kalau kita compare dengan Y, the same level. Okay, the same level. So bila the same level, meaning pressure at Z equals to pressure at Y. Okay, itu number one. Tapi kalau cikgu compare, cikgu buat dua colour, colour warna purple. How about kita compare X dengan Y? Okay, siapa lagi high pressure? X or Y? Okay, try to think. Which one is higher pressure? X ke Y? Remember, dalam ni adalah liquid. Why? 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 Kenapa? Kenapa pressure Y higher than pressure of X? Sebab depth dia lagi dalam. Betul. Sebab depth dia lagi dalam. Sebab dia lagi dalam. Lagi dalam. Yes. Betul. So kalau compare Y ni lagi dalam, dia punya bila lagi dalam kan pressure of liquid? H rho G. The deeper the depth, the higher the pressure. That's why Y is higher pressure compared to X. Okay. So, next one. Eh, by the way, korang masuk sekolah 24 ke 28? 23. Datang. Masuk, tapi 24 start sekolah. 24 start sekolah. 23 dah masuk. Masih awal. Uh-huh. 23 masuk. Wow. Sendu. Okay, sebab ada sekolah SBP masuk 28. Dia tunggu hujung minggu tu baru masuk. MRSM pun. Haa. Okay. So Z dengan Y ada tak? Z dengan Y. X dengan Y salah sebab P Y higher than X. Okay, salah. Inilah C. Okay, jawapan dia C. Oh, MRSM pun, eh? Masuk 28.
Cikgu tahu MRSM ada yang masuk 27 dan 28. Bukankah MRSM je sebab SBP semua masuk sama dengan kita. Sama dengan kolej. Cikgu MRSM je yang lambat. Oh, okey. Eh, tapi Mozek Melaka, Mozek SBP kan? Mozek 24. Saya tak sure about SBP tapi saya tahu MRSM ada yang masuk 27, ada yang masuk 28. Okey. Tapi ada Mozek kot 28, tak siap cikgu lah because dia orang beritahu. And form 4 masuk Ogos, so korang tak ada lama bersorangan. Eh, form 4 masuk sekolah juga? Ogos. Cikgu tak tengok lagi college. Baru nak conquer college. Tu lah. Baru nak apa? Ingatkan form 5 je masuk college. Orang college. Dengar kata form 4 Ogos. Tapi tak ada rasmi lagi. Janganlah masuk. Okay lah tu. Adalah member. Member saya. Tak mau. Nanti lagi ramai college tu. Macam penjara. Macam penjara eh. Aduh. Tak, meja makan dia macam office. Eh, cikgu pernah lah pergi dining hall korang. Okay je. Cikgu cuba tengok YouTube SOP kita orang. Nanti cikgu tengok dining hall kita orang macam mana. Dia orang buat renovation, cikgu. Sekarang? Saya tengoklah video SOP kita orang. Macam tu dia dining hall. Nanti cikgu cari kat YouTube. Tak, saya balik. Okay. Alright, ni cikgu dah cover tadi. Apa alat nak ukur? Atmospheric. Dari dua tau, beza. Ini selalu tanya. Even paper 2 pun selalu tanya. Atmospheric and gas. Atmospheric and gas. Sebab selalu most of student, bukan korang lah, most of student. Korang semua ingat. So, between atmospheric and gas. Okay, so atmospheric kita akan pakai barometer. Kalau ada satu lagi, baru manometer. Okay. Bowden gauge. Okay, Bowden gauge tu ukur tekanan gas. Ni ukur gas pressure. So paper 2 selalu tanya. Ni. Tapi ni selalu dia tanya chapter 4. Gas law. Okay, dalam gas law dia tanya, what is the instrument used to measure a gas pressure? Bowden gauge. Bowden gauge ke Bowden gauge? Bolehlah, apa-apalah. Okay, so gas pressure. Okay, gas pressure. Alright, next. Fire extinguisher. Why the foam does not come after a while even though a handle is pushed down? Okay. So ni kalau korang pernah main, manalah tahu birthday member-member. Ada tak siapa-siapa birthday member main fire extinguisher? Tak. Ada kan? Okay. Baling telur? Ada. Oh, okay. Baling telur ada. Alright. So korang tak adalah sampai pakai fire extinguisher kan. Okay, so kalau pakai fire extinguisher, dia sebenarnya dekat belakang ni dia ada pin. Pin kat sini. Ting, ada pin diikat kat situ. Pin picu. Apa nama dia? Pin picu? Pin picu keselamatan. Betul. Mana korang belajar nama dia? Okay. Pin picu keselamatan. Alright. So pin picu keselamatan tu, kalau korang tarik, okay, lepas tu nak tekan, dia tak boleh tekan sekali, dia takkan keluar. Sebab waktu tu macam dia cerita ni lah, kenapa kita dah tekan, why the foam does not come out after a while even though the handle is pushed down. Okay, sebab waktu tu dia dah lama tau, pressure dia tak ada different. Dia tak ada different pressure. So bila dia tak ada different pressure, korang kena bagi sampai dia there's a different in the pressure, baru gas tu boleh keluar, baru foam tu boleh keluar. Kalau tak boleh keluar. Okay, so bila kita push, apa jadi? Kita tekan-tekan tu, air gerak kat luar lah, bergerak. So the air move with higher speed. So bila higher speed itu yang dia akan ada lower pressure dekat sini lah. Dekat sini. Okay, tekan-tekan higher speed, lower pressure. So bila low pressure barulah yang kat dalam ni boleh naik. Okay, baru dia boleh naik. And dia keluar. Okay, so kenapa? Adakah disebabkan all the foam in the tank has come out? Kalau come out maknanya dah habis dah lah.
Okay, the pressure inside the tank become equal to the atmospheric pressure. The pressure in the tank become higher, the pressure in the tank become lower. So jawapan dia sebab waktu tu dia sama. Pressure inside and atmospheric sama, sebab tu dia tak keluar lagi. When there's a pressure different, baru dia boleh keluar. Okay, so satu tips, korang boleh check nanti dekat KYS kan, dekat sekolah ke, kat mana-mana lah. Dia ada tarikh sebenarnya. And benda ni sebenarnya kena, dia kena ada orang datang check. Okay, keselamatan dia akan ada check. Dia ada check up ni, setahun sekali dia nak tengok. Kadang-kadang ada foam, tapi foam tu dah keras, so kena ganti. So kalau dah keras tu macam tak ada function lah. Kau tekan-tekan pun sampai kiamat memang tak keluar. Okay, and tengok juga type. Okay, selalunya kita akan letak dekat, dekat bangunan dia, tak sebab cikgu, fire extinguisher type yang ni lah, yang keluar foam. Dia ada macam-macam jenis. Selalunya kita akan letak yang keluar foam. Ada yang kira bukanlah power. Ada satu tu dia macam bentuk botol. Kalau ada kebakaran, korang campak je botol tu, nanti kebakaran tu berhenti. Sebab dia ada chemical reaction yang dia akan absorb all the oxygen. Tu ada baru punya orang jual. Terbakar je campak botol. Terbakar campak botol. Cuma tak ingat apa nama dia. Ada tapi ada produk lah. Okay. So 26. Oh, lupa pula. Kalau korang nak buat program yang apa pasal fire extinguisher ni, korang boleh panggil. Dia ada satu bahagian. Dia bukan bomba lah. Dia ada satu yang apa, supply. Bukan supply, orang yang awareness. Dia ada satu badan yang awareness pasal ni tau, fire extinguisher. So dia orang ada buat talk percuma. Boleh jemput lah pergi sekolah. Kalau fire extinguisher dekat kereta macam mana, fire extinguisher kat rumah macam mana, semua ada. Okay. Siapa ada fire extinguisher kat rumah? Ke korang tak ada? Ada. Tak ada. Tak ada. Fire extinguisher dalam kereta? Extreme sangat. Lagi tak ada. Tak ada? Okay. Tak ada. Kalau, okay, satu benda yang cikgu belajar hari tu, kesilapan orang letak fire extinguisher dalam kereta, dia letak dekat bonet. Which is, kalau contohnya accident yang akan ada, boleh orang kata apa, keluar macam keluar api ke apa ke, kita mana sempat nak keluar ambil pergi kat bonet semua. Dia sebenarnya yang betul letak bawah seat penumpang depan. Tu cikgu belajar hari tu. Okay, tu yang betul. Dia ada, kalau kat kereta kecil je, dia tak besar macam macam kat tu. Dia kecil je. So dia letak dekat bawah seat penumpang belah belah ni lah, penumpang depan. So letak bawah tu. Kalau terbakar kat depan cikgu? Yelah, so kalau terbakar kat depan, kita ambil yang tu bawah seat and kita boleh gunakan, pertama boleh gunakan untuk pecahkan cermin. Kedua, kita boleh gunakan tu untuk tembak. Kira kita buka and fire daripada dalam lah. Tapi itulah yang orang kata, kalau selalu accident dah keluar airbag semua, macam tak sempat lah kan. Tapi praktikalnya letak dalam kereta. Cikgu guna ring light ke? Haa, mana tahu. Macam mana? Saya nampak kat mata cikgu. Ya, alamak, malu lah. Sekejap, tukar. Ring light is cool. Baru sampai, baru sampai. PKP lambat. Okay. 26. Diagram show a student pump a balloon. Pemalas betul, dia nak tiup pakai pump je. Which of the following use the same principle as above? Okay. Hydrometer. Pressing a toothpaste. Boat floating in water. Pressing a thumbtack into a board. Okay, diagram show a student pump a balloon. Which of the following use the same principle? Okay, hydrometer. Hydrometer ni guna untuk apa? Hydrometer selalunya kita guna untuk measure density. Okay, so kita measure density pakai hydrometer. So hydrometer ni dia bentuk macam ni. Okay, letak dalam liquid.
So kalau dia contohnya dia tinggi macam tu, ataupun in another liquid kita nampak dia tenggelam, so kita boleh measure dia punya density. Okay, kita boleh measure dia punya density. So kalau tenggelam tu maksudnya this liquid has higher or lower density? Lower density. Kalau dia naik ke atas macam ni, okay, ini maknanya liquid tu ada higher density. So that's why the hydrometer float. Okay, that's why the hydrometer float higher. Tu yang kena faham. Kalau dia float ke dalam, so the liquid has lower density. Kalau dia ke atas, maknanya dia ada higher density. So hydrometer based on a principle of apa dia? Tenggelam timbul tu. Terapung-terapung. Based on what? Kalau terapung-terapung ni apa nama principle dia? Okay, anyone remember? Archimedes. Yes, correct. So this is one of Archimedes principle punya application. Okay, pressing a toothpaste box floating in water. Ini also Archimedes, same. Pressing a thumbtack. Okay, so yang mana satu? So the answer is pressing. Pressing the toothpaste. Tapi cik nak terang kat korang pressing the toothpaste. Ting. Okay, jawapan dia pressing the toothpaste. Tapi macam cik nak terang kat korang kenapa dia sama dengan yang atas. Okay, so anyone ada idea kenapa dia sama dengan atas? Pressing a thumbtack tak boleh, because pressing a thumbtack surely is a solid pressure. Okay, solid pressure. Pressing a toothpaste, so kita press the toothpaste. Yes, kita press the toothpaste. So nanti akan ada higher speed, low pressure. Okay, toothpaste. So kita picit kat sini. Okay, kita picit. Macam mana aku nak buat picit ni? Teruknya picit macam tu. Okay, ni tangan. Okay, so bila kita picit tu what happen? Higher speed, low pressure. So air tu akan push toothpaste ni keluar. Okay, tapi dalam case ni kita pump, kita push, air masuk. Lebih kurang macam tu lah. Okay, it's the same principle of gas pressure. Okay, 25. Alright, this is manometer. Barometer. Manometer pula, cikgu saya sebut. Okay, syarat dia kalau yang ni vacuum, and this is mercury, the height of ni mesti jadi 76 centimeter of mercury. Okay, tapi syarat dia kalau dia vacuum. Okay, the question is which point A, B, C or D has a pressure equal to atmospheric pressure? Dekat point mana yang atmospheric pressure dia sama? Dekat D kah? Dekat C kah? Dekat B kah? Atau dekat A? B ke? Kat mana? B. Okay, kenapa B? Dia same level. Same level number one. Number two is kan kita, ini kan mercury. Mercury kan liquid. Macam mana kita kira pressure of liquid? Depth, density, gravity. So, depth kita ambil kat mana? Depth mestilah daripada atas sampai
bawah, atas ke bawah. So kita ukur yang bawah, kita ukur yang atas. So kalau yang dekat atas ni, pressure apa? Tak ada pressure lah sebab kat sini vacuum. Okay, kat situ dia punya ni. So that's the difference in height. Okay, sama juga kalau kata kita ada air, laut. Okay, bawah ni water. So kita tanya berapa pressure dekat surface of water. So on surface of water, surely lah pressure yang ada is only atmospheric. Sebab air kan, kawasan air laut kan terbuka kan. So yang ada air je lah, atmospheric. Itu dekat atas. Tapi kalau kita pergi ke dalam, kat sini, dia ada dua pressure. Satu pressure of water, and because of open air, so dia ada atmospheric. So kita still measure dari atas ke bawah. Same thing in barometer, we measure the atmospheric is basically on the difference of height. Tapi kita bukan ambil dari bawah ke atas, kita ambil dari atas ke bawah. So which is the highest, the pressure equal to atmospheric is at B. Okay, the same level dengan ni, at B. Okay, any part yang korang tak clear untuk yang tu? Ada apa-apa nak ditanya? InsyaAllah okay. InsyaAllah okay. InsyaAllah. InsyaAllah. InsyaAllah okey juga. InsyaAllah okey. Okey, Lia. Alright. 28. Big turtle, mak dia. And small turtle, anak dia. Cikgu petik je anak dengan mak tu. Tak pasti betul ke tak. Okay, compare the atmospheric pressure and water pressure. Okay. Atmospheric pressure and water pressure. Okay, first kita tengok water pressure. Siapa lebih? Si kecil. Sebab si depth. Kecil lah. Sebab depth, yes. Water pressure only depend on the depth, the density of the liquid and gravity. So doesn't depend on the mass, doesn't depend on the size, tak. Dia hanya depend tiga perkara ni je. So even the size is different, the pressure will be higher if you have deeper depth, higher pressure. And both mak dia dengan anak dia in the same liquid. So the density is constant and the gravity surely constant. Okay, so jawapan kat sini higher on the big turtle, salah. Okay, higher on the big turtle, salah. Both are the same, salah juga. So jawapan dia A lah. Okay, tapi kenapa atmospheric pressure for both are the same? Ha, kenapa atmospheric pressure both the same lah? Both in the same atmosphere. Yes, correct. Both are in the same atmosphere. Maksudnya terbuka kan? Ni kawasan terbuka kan? So atmosferanya sama. Okay, same atmosphere. So same. Because atmospheric pressure only depend on one, altitude. Okay, ketinggian. Okay, ketinggian tu beza tau. Beza dengan kedalaman. Dia bukan kedalaman tau, ketinggian. So ketinggian maksudnya that sea level, maknanya that small turtle and mak dia tu kira sea level dekat dalam air. So kalau satu lagi below sea level, so below sea level tu betul-betul different lah, lagi dalam. Okay, next one. Okay, diagram show a ping pong ball tied to a string. It attract towards the fast flowing of tap water. Okay, kenapa dia tertarik kepada tap water? Low pressure between ping pong ball and water flow. Okay, so kalau cerita dia sebenarnya dia Bernoulli tau. Sebab apa Bernoulli? Dia ada kait dengan Bernoulli. First, when you open the water, the tap of water, so water flow. So ikut Bernoulli kata apa? Water ni jatuh, it flow with high speed. Okay, jangan lupa kalau Bernoulli boleh cerita empat perkara. Kena cerita empat perkara. The first one, talk about the speed. Okay, so water flow with higher speed. Ayat nombor dua dia baru cerita based on siapa? Bernoulli principle. Okay, jangan tulis Bernoulli law, Bernoulli principle.
based on Bernoulli principle. Okay, nombor tiga. Pressure will be lower. Okay. So, pressure will be lower kat mana? Between the ping pong ball and the tap of water. So, number four, what happened? So, what happened? The ping pong ball being pushed by atmospheric towards the water. Okay, so jawapan dia C. Right. So, yang korang nampak dekat sini, untuk atmospheric and gas. So, soalan kira-kira dia, setakat yang kita tengok tadi, hanya ada, tak salah cikgu, satu. Yes. Hanya ada satu for paper one. Okay, and kalau paper one pun selalunya yang ini. Okay, yang jenis macam ni. Kalau nak masuk pun jenis yang ni. Kalau trial pun sama. Kalau nak masuk kira-kira pun jenis yang ni. Kenapa? Sebab kat sini je selalunya dia ada kira-kira sikit lah. And the formula is not given. Okay, the formula is not given. Ha, yang lain semua conceptual. Okay, next one. We go to the principle. Okay, the first principle is Pascal. Okay, Pascal principle. So every principle you must remember there's a condition. Okay, there's a condition for each principle. For each. So kalau dalam case ni Pascal, dia kata apa? Apa dia punya syarat? Apa dia? Apa syarat dia for Pascal to happen? Apa syarat untuk Pascal principle berlaku? Cikgu stuck lah. Cikgu stuck? Okay, kejap. Okay, again, kejap. Cikgu stop share. I'm still stuck. Screen lock. Screen start. Okay. Kejap. How? Okay. Adakah cikgu patut dekat sini leave? Okay, korang nampak cikgu tak? Ke? Nampak. Cikgu nampak screen komputer tak? Nampak cikgu je? Ya. Yeah. Okay. Alright. Tadang. Oh, tak keluar lagi. Kejap. Okay, dah. Okay, so sambung balik. So, setiap principle. In this chapter, you learn three principle. So, every principle has their own condition. Okay, first, Pascal. Apa condition dia? Baru boleh berlaku Pascal. Closed. Yes, ini term paling penting. Closed system. Okay, so dia mesti closed system. So Pascal principle in closed system. In closed system. So Pascal apa? Pascal kata apa? In closed system, pressure of fluid is equally distributed. Alamak, terlampu lagi ke? Okay. Sekarang kerap jadi inilah gangguan bekalan elektrik. Stres pula aku. Oh, cikgu baru sampai bil semalam. Bil rumah cikgu bulan ni bernilai RM800. Wow. Mahal gila. Gila. Naik 4. Get down. You jom complain. Empat kali ganda. Tu lah, dia tak belajar kira-kira lah. Stres pula cikgu. Ingat tak kita belajar kira-kira yang bil elektrik kan? Ha. Masalah dia, bila dia tak datang kira, kan kita belajar bil elektrik, kalau 200 yang pertama, 200 kilowatt pertama, dia charge kita 28 sen. Lepas tu kalau kita ada lagi 100 kilowatt yang seterusnya, dia charge 30 sen. 35 sen kot tak salah cikgu. Kalau ada lagi baki, kena charge 50 sen. Lepas tu 58 sen. Macam tu lah. So bila dia tak datang berapa bulan. Okay, contoh lah. Kalau kata sebulan korang pakai 300. Okay,
Bulan kedua kita pakai 300. Bulan ketiga kita pakai 300. Okay, kalau kiraan biasa, kiraan biasa sepatutnya bil kita 200 yang pertama darab 28 sen 0.28. Lepas tu 100 yang seterusnya darab dengan 0.35. Okay, itu je bil kita satu bulan. Tapi sekarang ni, dia kira semua ni dah jadi 900. Okay, maknanya kira-kira ambil macam ni eh. 200 kali 28 tu korang akan dapat RM46. Betul tak? RM46 suka hati aku je. RM56 eh. 28 sen. Ha, siapa yang kira? Mana kalkulator ni? Siapa pula? 0.28 times 200 ke ataupun dua-dua sekali? 0.28 times 200 dapat berapa? 56. Okay, 56. Bawah ni korang akan dapat RM35. So lebih kurang RM11.91 lah. Okay. So sepatutnya kalau korang guna 300, 300, 300, korang punya bil 91, 91, 91. Okay. Tapi sekarang sebabkan dia kira 3 bulan, so korang dia datang tengok dah 900. So dia jadi macam mana? 200 yang pertama darab dengan 0.28. Lepas tu 100 yang seterusnya darab dengan 0.35. Lepas tu kan baru ada lagi baki. Baki dia 600. So dia ambil yang baki tu, katalah 600, darab dengan 50 sen. So korang kira jadi berapa? Yang ni tadi okey lah, 91 kan. Ni 35, yang ni 56. Okey, cuba kira yang bawah tu. 600 dan 50 sen. 300. So kalau 300 campur semua, korang akan dapat 391. While kalau korang bayar bulan-bulan, nilai dia baru 273. Betul tak? Betul-betul. Ha. Itu yang orang kena komplain. Sepatutnya kena komplain. TNB masuk berita. Ha? TNB masuk apa? Awal tu ada TV3 cakap TNB better ada alasan yang munasabah kepada pengguna. Ah, memanglah dia baru kena saman tu. Dia baru kena saman kerajaan. Dia suruh terangkan kenapa dia buat macam tu. Lepas tu dia bagi lepas tu dia kata dia bagi alasan dia buat rebate. Tahu tak berapa rebate? 2%. Tak munasabah langsung. Cikgu ayah saya TNB cikgu. Yalah. 2%. Ha. Kenapa bagi 2%? Bagilah lebih sikit. Cikgu pun tak tahulah. Cikgu pun tak report lagi. Tapi 800 macam mahal gila kot. Baik tak? Ya. Tapi yelah, kita duduk rumah. Cikgu fahamlah. Duduk rumah pakai aircon and everything. Tapi to be honest, takkanlah 4 kali ganda. So dia macam too much. Okay. Waktu ni tanya ayah, cik nak buka report eh. Cikgu pun nak report kat ni. Boleh. Okay. So diagram show a cross sectional object. Okay, the weight of a car is 2 times 10 power of 6. Okay, so 2 weight of a car. Tapi car ni tak ada. So dia ada gambar, dia tulis ni je. Okay, so kat sini letaklah kereta. Kereta ni 2 darab 10 kuasa 6. Ni baru kg. So what will be the force? The force of the car is basically equals to the weight of the car, which is darab dengan 10. So dari berapa? Mathematically 2 darab 10 kuasa 7. Okay. Then okay, ni Newton. And then dia bagi tahu the ratio, ni penting tau. The ratio of the master piston to the slave piston. Okay. So master piston tu tempat yang kita tekan lah. Tu maknanya kadang-kadang standard dia tak bagi tahu tu master piston. Dia bagi tahu piston number 1, piston number 2, tapi sama je lah. Piston number 1 is basically the master piston.
Piston number 2 is the slave piston. So ratio is 1:15. 1:15. So kalau mathematically, meaning the force also increased by 15 times. So the formula will be like this. Force in master piston over the area in master piston equals to the force in a slave piston over the area in a slave piston. Okay, so area tadi 1, 11 ini 15. Okay, next force. Tak tahu berapa kat sini, tapi 11 sini kita dah kira 2 darab 10 kuasa 7. Okay, now you do the ratio, divide by 15. So kita dapat, oops. Okay, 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 okay. Jawapannya, alright, bahagi dengan 15, 2 bahagi dengan 5. A. Ayam. Okay. A ayam. Start lagi ke? Okay. Screen gerak tak? Ah, gerak. Gerak. Okay, okay, gerak. Ding, ding, ding. Question number 31. Diagram show a force. Diagram show force pula. Diagram show force. Yes, F1. F1. Selalu dia buat tu lah. F1, F2. A1, A2. So dia pakai F. Exert a small piston producing pressure P1. Pressure P1 is transferred to the large piston to produce a pressure P2. Okay, so untuk Pascal, yang korang kena ingat adalah tiga perkara. For Pascal kata apa? Number one, Pascal kata pressure number one will be equal to pressure number two. And another thing yang korang kena ingat, area smaller, smaller area only require smaller force. If you have bigger area, it will produce bigger force. Tapi yang samanya pressure. Okay, yang samanya pressure. For Pascal, selalu hati-hati about pressure and force. Pressure is the same, the force will be different. Pressure is the same, the force will be different. The force is depend on the area. If you increase the area, the bigger the area, the bigger the force. Okay, the bigger the force. So diagram show ni ditanya apa, which comparison yang betul. So the comparison yang betul adalah confirm-confirm charging. Okay, kalau kita nak buat comparison about force, smaller area, smaller force. Bigger area, bigger force. So should be force number one less than force number two. Unless the area is the same. Tapi kalau korang ada satu sistem piston yang korang buat area dia sama, doesn't have any purpose. Okay, dia tak ada purpose. Sebab tujuan kita buat different area of a piston is we want to produce a bigger force. Okay, contoh macam orang jack kereta, nak angkat kereta. Nak angkat kereta berat tau. Maksudnya kalau kita sendiri nak pakai tangan angkat kereta, we need a greater force to lift up the car. Ha, mungkin kalau nak angkat pakai panggil kawan-kawan ke nak angkat kereta, mungkin satu kereta require like 10 people I think, maybe 20 people, 10 people nak angkat satu kereta. 20. Okay, so 20 people nak angkat one kereta. Tapi kalau kita ada hydraulic jack yang pergi kedai tu, yang nak tukar tayar tu, dia tolak aje masuk bawah kereta, dia tekan pakai tangan je. Okay, dia tekan pakai tangan. Tak payah pakai banyak force pun. It's just a small force, but it will produce a bigger force. So that the system. Okay, tapi syarat dia, it must be in a closed system. System tu kena tutup. Okay. 32. 20 orang yang angkat kereta. Cikgu pun tak pernah angkat kereta. Tapi kalau korang nak tahu, orang zaman dulu, rumah pun orang angkat tau. Orang zaman dulu pindah-pindah, dia pakai, dia angkat rumah dia. Satu rumah lu dia ada tiang. Boleh lah. Macam mana? Najib pernah buat
Najib pernah buat. Okay, macam mana Alia? Apa tadi? Kalau pagar apa? Tak, rumah diorang kayu boleh angkat zinc. Ah, sebenarnya ada sebab ke kayu. Kayu ni sejuk tau. Kalau macam batu dia panas. Dia orang belajar heat. Nampak tak orang lama-lama dia belajar heat. Bijak. Lepas tu kalau korang pasang orang rumah lama-lama. Cikgu ada rumah unyang cikgu yang dia punya rumah memang boleh jenis boleh angkat tau. Dia boleh jenis boleh angkat. So dia punya pengudaraan. Okay, dia selalu kalau rumah lama-lama korang pasang kalau rumah kayu tu atas dia ada kerawang. Kerawang yang macam design cantik-cantik tapi ada lubang. Lubang tu sebenarnya angin, untuk angin masuk. Lepas tu rumah dia mesti menghadap, adalah adab something. Bukan, tak kata adab kiblat. Depend lah, ada rumah buat adab kiblat. Tapi dia ada ni lah, dia mesti ada really good punya ni lah. Ada the science. Yes. So meaning dia orang dah belajar fizik sebenarnya. Dia tak belajar fizik tapi dia apply physics. Tak ada lah, rumah ni untuk Bernoulli yang tak ada lah. Tapi dia tahu kenapa. Okay, which modification can increase the force acting on piston? Okay, so cara dia macam cakap tadi, increase the surface area. Sebab bigger area, bigger force. Right, bigger area, bigger force. Okay, bigger area, bigger force. Kalau kita nak decrease the surface area boleh, tapi kita tak akan decrease the surface area of Q. Okay, so if we want to produce bigger force, ada dua cara kat sini, cikgu tulis, ada dua cara eh. The first one, if we want to produce bigger force. Okay, so kalau kita cerita piston Q, kita akan increase area of piston Q. Tujuan, kalau paper tu, kita terus bagi tahu increase force. Okay, but that's for paper tu lah. Another thing, kita boleh juga tukar dekat sini. Dekat piston P. Tapi kalau piston P, if you want to produce higher force at Q, kita boleh buat apa? Reduce area of piston P. Okay, tapi reason dia lain sikit. Reason dia to increase pressure. Start dengan increase pressure dulu. Thus increase force at Q. Okay, eh, ada dua tu tau. Maknanya bukan semestinya dia, bukannya korang boleh kata dia satu je. Maksudnya bukan mesti area Q, mesti increase area Q, tak. You can do something to P, boleh. Tapi you decrease. Tujuan dia is to increase the pressure. Because smaller area, bigger pressure. Okay, smaller area, bigger pressure. Okay, kenapa cikgu pakai smaller area, bigger pressure? This is a piston. Piston is a solid. Solid, the formula is F over A. Okay, kalau macam barometer, dia pakai liquid. So you use H rho G. Manometer, dia ada liquid. So you use H rho G. But this is piston. Kita cerita kat piston ni. Okay. And berapa force yang kita bagi kat sini over this area. So piston ni akan ada pressure. So that pressure equally distributed. So dia pindah dekat air kat dalam ni and the liquid. So the liquid ni pun dia pindah. So what happened to the Q? Q ni atas. Q ni atas. Okay, Q ni atas. P turun bawah. So the pressure is equally distributed throughout the system. Daripada orang kata apa? Daripada piston P ke liquid, liquid ke Q. Okay, next one. Okay. Oops. Kenapa?
You stop. Okay, question 33. Okay, so sama juga. Cikgu? Yeah. Yes? Can you repeat that again? Sebab tadi cikgu macam stuck sikit. Ah, okay. Thank you, thank you. Tu lah cikgu rasa macam stuck tadi. Tapi tak ada orang cakap apa-apa. Kejap. Again, cikgu cari buka eh. Okay. Alright. So, again. If you want to increase the force. Okay, kalau contoh soalan dia sebenarnya nak angkat benda berat. What you need to change to lift up heavier object. Nak angkat benda berat. So basically, apa yang kita buat adalah kita akan letak objek tu dekat Q. Contoh kereta dia kan, letak kat Q. Okay, so kita letak kat Q. So we want to increase the force. So how to increase the force? So jawapan yang standard adalah by increasing the area of piston Q. Okay, you increase the area of piston Q. Okay, tu number one. Tujuan dia to increase the force. Okay, the other answer or kita bukan cerita answer lah. Maksudnya the other things that you can change to increase the force at Q, apa yang korang boleh buat is by decrease the area. Tapi dekat mana? Dekat P. Okay, decrease the area or reduce the area at P. So if reduce the area, apa jadi? Kenapa? Okay, reason dia is if you reduce the area at P, the pressure will increase. Okay, to increase the pressure. Okay, to increase the pressure. Thus, when the pressure is increased, the force will increase. The force will increase. Okay. So, kenapa kita guna P equals to F over A? Because piston is a solid. Okay, piston is a solid. That's why kita guna P equals to F over A. But after that, yes, the pressure will be distributed throughout the liquid and then dia naik to another piston. Okay, tapi kita tak consider lah liquid tu. Maksudnya, kita tak adalah guna H rho G for that liquid. Because we only look at the piston. Okay, kita tengok dekat piston. So, piston is solid. So, we just use a solid. F over A, F over A. Okay, clear? Okay, cikgu. Okay, wait, what's that? Okay, next. 33. Okay, so 33 sama juga. Soalan dia kan suka. Kalau Pascal dia suka tanya benda-benda macam lah. Which modification on piston P will increase the pressure? So tengok. Tadi dekat atas soalan sebelum ni, dia tanya dekat Q. Sekarang dia tanya dekat P. Okay, apa kita boleh buat dekat P? Cikgu baru terang kat atas. Decrease the cross-sectional area. Decrease the cross-sectional area. Tapi kalau paper tu, what will be the reason? To increase pressure. Yes, pressure dulu. Increase pressure. Barulah does increase force at Q. Gitu. Okay, dapat eh? Alright, next. Diagram 7. Show hydraulic jack is used to raise a car to a certain height. So kereta tu hydraulic jack lah tu. Ni kalau dekat ni lah. Tapi tak adalah macam ni. Kalau dekat, kalau korang pergi bengkel ke, follow your dad, your mom macam tak je. Your dad lah kot. Okay. Your mom selalu suruh your dad. Okay, so pergi bengkel, repair kereta. So pergi tengok, jack dia bukan macam ni. Jack dia akan letak, then dia akan tekan butang. Dia tak payah pakai tangan pun. Dia tekan dan dia akan naik ke atas supaya boleh nampak bawah. Kalau macam ni tak nampak bawah. Okay, so which statement explain the working principle of hydraulic jack? Okay, so hydraulic jack is based on Pascal. And Pascal kata, pressure is transmitted equally in the fluid. So hydraulic jack is based on Pascal principle. So tip mudah dia adalah apa-apa saja yang ada perkataan hydraulic. Apa-apa saja perkataan yang ada piston. Okay, so itu semua adalah Pascal principle.
Okay, so again, hydraulic, but this is hydraulic brake. Same concept and same principle. The motorcyclist pull the brake handle with a pressure at X. Okay, dia tekan kat X, kat, dekat X ni kat sini lah. Tekan sikit je. Okay, tekan sikit. And it will produce a pressure at Y, which is based on Pascal principle. The pressure of X will be equal to the pressure produces at Y, dekat brake X. Okay. So, which is correct about the pressure at X and pressure at Y? So, dia tanya pressure. Pressure is the same. So, the answer is A. Okay. So, sampai dekat sini, korang akan nampak soalan daripada 2012 sehinggalah 2000 yang ada kat sini, 2017, 2018 bawah. There's no calculation question. Ada satu je tadilah, yang tadi satu kat atas. There's no calculation question yang kat sini, tak banyak lah. Yang satu, satu tadi kat atas. Itu pun yang dah lama, yang baru-baru tak ada. Okay, semua tanya conceptual. So the thing yang korang kena ingat for Pascal, number one is pressure is equally distributed. Pressure. Kalau dia kata force, force. Force is depend on the area. The smaller the area, the smaller the force. A bigger area, bigger force. Okay, smaller area, smaller force. Bigger area, bigger force. So you need to remember that. Okay. Boleh tak? Just so, okay kot. Bab ni, kalau SPM agak senang. To be honest, dia agak senang. Okay, dia agak direct lah. Agak direct. Okay, we go to the next one, which is Archimedes. Okay, so Archimedes ada formula and sometimes dia ada kira-kira. So, what will be the formula for Archimedes? Siapa ingat? Archimedes cerita pasal apa? Buoyancy. Buoyancy or buoyant force. Okay, buoyant force or buoyancy. So, Archimedes kata... Okay, sekejap. Cikgu... Ui, mana pergi? Okay. So, Archimedes kata... Okay, buoyant force is equal to the wake of fluid displaced. Okay, wake of fluid displaced. For a floating object. So, syarat dia floating, terapung. Okay, diagram show a ship while at sea and river bay. Okay, so apa perbezaan dia? Okay, cikgu tulis kat sini dulu. For buoyant force, kita ada dua. The buoyant force for the object is equal to the mass of the object times the gravity, wake. Okay, so buoyant force equal to, this is basically a wake displaced. Okay, so kapal ni kapal yang sama. So for example, kalau contohnya ini 100,000 Newton, the wake dekat sea pun dia 100,000 Newton, going to the river also 100,000 Newton. Okay, this is the wake, berat-berat. Okay, tak ada pula dia berubah. Okay, but the water, okay, the water need to support with a force going up, which is we know as buoyant force. The same amount of force, 100,000 Newton. Okay, same thing, 100,000 Newton. Barulah dia boleh floating. Okay, so apa yang kita nampak different kat sini is the difference is in volume. Okay, so this one, volume of liquid displaced. Okay, sama juga dengan sini. Volume of liquid displaced. Okay, so ada beza. Volume of liquid displaced bukan volume of object. Ada difference sikit kat sini. Volume of liquid displaced. So, volume of liquid displaced for
boat in River Bay is higher. Maksudnya air dia ni naik tinggi. Okay, naik dia tinggi. So volume dia naik banyak. Tapi kalau dekat sea, volume of liquid displaced is lower. Dia naik sikit eh. Okay, volume dia naik sikit eh. Volume dia naik sikit eh. Okay, yang ni volume dia naik banyak. Okay, that's the difference. Okay, kenapa jadi macam tu? Okay, because dekat sini the difference is the buoyant force, density, volume, gravity. So the buoyant force is the same. Kenapa same? Because you had you use a same boat. Okay, same ship, sama, kapal sama. So kapal sama, ship yang sama, ada sama mass, ada sama weight, require same force to lift the boat up, to lift the ship up. Okay, sama. Tapi kat sini different dia, ni constant juga, sama gravity, tak boleh tukar, 10. So yang berubah kat sini adalah the difference is density is manipulated variable. Okay, density is manipulated variable and the respondent is volume. Okay, remember this is not the volume of object but the volume of liquid displaced. Okay, volume of liquid displaced. So hubungan dia is inversely proportional. Okay, so dekat laut, volume dia rendah because the density of seawater is high. So yang kat sini, volume of liquid is high, volume of liquid displaced high because the density of River Bay is low. Okay. Soalan bawah dia, kalau cikgu tak terang pun dah boleh jawab. Tapi ni penerangan dia. Okay, soalan bawah dia will be, the answer will be teng-teng-teng-teng Archimedes. Okay, Archimedes. Cikgu? Yes? Yes? Can you give the definition of Archimedes principle? The definition? Uy, what's that? Piano. Piano? Siapa main? Desire. Okay ke? Okay. So Archimedes. Archimedes principle state. Okay. So for a floating object, the buoyant force is equal to the wake of fluid displaced. Ha, gitu. Okay. The buoyant force acting lah. Ha, tambah sikit. The buoyant force act is equal to the wake of fluid displaced. Sama. Okay, sama dengan berat bendali torsasa. So jawapannya Archimedes. Okay, so 37. You. Cikgu atas tadi apa? Cikgu atas tadi saya tak sempat. Jap. Ah. Yang mana? Kejap eh. Ting. Okay. Ah. Dapat tak? Floating. Okay, dah cikgu. Thank you. Okay, Alia. Sufina, dapat? Dah cikgu. Thank you. Okay, anyone else? Apa lagi? Okay. Sat. Okay. Harissa, okay? There's no speaker. Dah bos. Okay. Right. Archimedes. Ya Allah. Siapa yang main kat luar tu? Jerit-jerit. Korang dengar tak? Tak dengar. Korang tak dengar lah kot. Tak.
Mic cikgu bagus. Mic cikgu bagus. Cikgu beli, cikgu planning nak buat game. Eh, nak main game. Tak tahu nak main game apa. Valorant, Valorant. Wah, okay. Nanti PM tepi. Cik, mana nak download? Okay, cikgu boleh tak cikgu explain balik yang volume liquid displays tu? Saya macam blur. Okay, volume of liquid displays. Okay, volume of liquid displays maksudnya berapa banyak air yang naik. Okay, maksudnya sebelum kapal ni, okay, kita cik ni tau. Sebelum kapal ni masuk dalam air tu, okay, contoh cikgu lukis tepi ni sikit. Okay, so air tu semua mula macam ni. Ni contoh. Dia dekat bawah. Contoh. Tapi bila kapal tu dah masuk, apa jadi? Kan ada berat. So air tu akan naik ke atas. Macam tu ha. So yang cikgu tengah tandakan dengan cikgu lukis warna biru ni, kawasan ni maksudnya adalah volume of water display. So air tu naik berapa banyak. Okay, so dekat sea dia naik tapi sikit je because the density is high. Tapi kalau dia pergi river, dia macam nampak macam boat tu tenggelam. Nampak macam tenggelam because dia punya air tu naik ke atas. Okay, dapat tak? Oh, faham. Okay, right. Good. So, bila nak cerita, jangan guna volume of object. Tu kena hati-hati sikit. Okay, the volume of water displays. Contoh dia cikgu bagi contoh. Contoh. Katakanlah objek ni, okey cikgu bagi objek. Cikgu bagi tahu volume dia, for example, okey ni kotak lah, macam kotak . Okey, so contoh. Volume dia cikgu buat, cikgu katakanlah 900. Contoh. Okey, 900 centimeter cube. Ni bukan unit SI lah. Okay, bukan unit SI, tapi cikgu nak beritahu ni volume 900 ni volume objek. Maknanya dia dapat 900 sebab sini contohnya dia darab lah, darab. Okay, panjang dan lebar dan tinggi, senang kata panjang dan lebar dan tinggi dapat 900. So dia tenggelam dalam liquid. Okay, lepas tu liquid tu naik banyak ni. Apa. Okay, cuba bagi nombor lah. Cik dapat 9 lah. Okay, cik tukar sikit. 800 lah. 800. So, 800. 20. Okay. Okay, 20. Cik buat macam ni. Okay, 20 kali 20. Okay, 20 cm kali 20 cm. 40 cm. 40 cm kali 2 cm. Contoh gitu. Okay, boleh tak? Okay, so bila air pula, air naik sampai sini contoh, air naik sampai sini. Ataupun air naik separuh lah, ambil separuh, half senang kira. So ni yang cikgu tanda ni, ni kata leak air. Okay, air naik, cikgu buat macam ni. Okay, faham tak? So 800 tu, okay, 20 darab 20, 400. 400 darab 2, 800. Okay. Tapi volume of water displaced, kita ambil yang tenggelam ni. So, kalau katalah dia naik half, so berapa volume of water displaced? I try to think. So, berapa volume of water displaced? Okay, berapa? 400, yes. Why 400? Because kita hanya ambil volume of yang displaced. So dia displaced half. Maknanya bentuk tu dia displaced separuh. So kalau displaced separuh, volume of water displaced dia 400. Okay. Tapi kalau dia kata the object is fully immersed. Dengar betul . The object is fully immersed. Itu maksudnya ini, kata Cik Ubat ni, ni air. Objek tu terapung tapi dia macam ni. Dia masih terapung tapi dia tenggelam. Macam mana aku nak cakap? Dia terapung tapi dia tenggelam. Kan pelik juga. Tenggelam tu maksudnya jatuh. Okay, memang tenggelam sampai habis lah. Dia terapung. Tapi dia macam mana bahasa mudah dia?
Dia macam terapung tapi dia tak terkeluar. Dia half immersed, half tenggelam. Haa, yes. Maksudnya ini dipanggil fully immersed. Ha, dia macam mana penuh lah senang kata. So kalau macam ni, kalau katalah volume dia tadi 800, because the water pun display sampai tutup dia 800, so volume displaced dia, okay, volume displaced is also 800. The volume of object 800. The volume displaced also 800 because dia penuh. Okay, dia penuh. Right. Kalau SPM, selalunya dia tak trick benda macam ni. Kalau trial dia banyak trick. Contohnya dia kata this object, okay, dia buat macam ni. Okay. So dia beritahu macam ni. This object, ini cikgu main buah nombor je tau. Apa aku nak buat? Volume sana. Okey lah, tak apa, kita buat macam ni. Mass cikgu letak 10 kg. Okey, lepas tu cikgu boleh tahu density. Okey, density dia is nak cik nombor sedap sikit. 2, 4, 2, 4, 4, 2, 8. Ah, boleh lah. Okay. So kalau 8, cuba tukar sikit sini. 80. Okay, 80 kg. So density dia adalah 8 kg. M negative 3. Okay. So lepas tu dia kata air. Okay. So dia kata the object half inside the liquid. Okay, soalan cikgu, cikgu nak berapa volume of liquid displaced? Okay, macam letak bekas dalam air, lepas tu penuhkan air dalam bekas tu. Penuhkan air dalam bekas tu maksudnya? Dia tenggelam. Kalau nak letak boleh lah. Letak air lepas tu dia tenggelam banyak tu. Boleh juga. Okay, so soalan cikgu, berapa volume of liquid displaced? Okay, so based on the information, kita ada density. Okay, and kita ada mass. Okay, how to find volume? Volume of object. Macam mana cari volume objek? So what will be the formula? Korang rasa apa formula boleh pakai? Volume objek. Density equals to mass over volume. Okay. Volume A. Betul lah. Betul. Density equals to mass over volume. Okay, so cikgu nak volume. Macam nak kira? Volume, mass bagi density. Mass 80 kg, density 8 kgm, negative 3. So potong kg, potong dapat 10 m3. Ni volume. Tapi soalan cikgu, volume of liquid displaced. So berapa volume liquid displaced? Divide 2 lah. Betul. Sebab dia half.
So the volume of liquid displaced is equals to 5 m³. Okay, tapi volume kat sini adalah volume of liquid displaced. So kalau kata kita nak cari buoyant force, kita akan cari buoyant force equals to density volume gravity. So density nanti kita ambil lah density liquid, tapi kita tak ada maklumat density liquid. Okay, density yang kat sini pun kita bukan ambil density object, kita ambil density liquid. Okay, volume kat sini bukan volume object, sini volume displaced. Okay, this formula kita pakai kat siapa? Kita pakai dekat liquid. Okay, kalau objek, kalau objek kita pakai ni je. Force mg. Ini untuk objek. Sebab objek ni dalam bentuk solid. Okay, so liquid kita pakai density volume gravity. Okay, 5. Yes, betul. Jawapan dia 5. Okay, so last one kat sini. Dia tanya tadi. Okay. Yang kat sini, waktu dia tenggelam, sink, kalau dia sink, dia tenggelam. Kenapa dia boleh tenggelam? So, kalau dia tenggelam, it is because the weight of the object is bigger than the force. Berat dia lebih. Force tak dapat nak tampung waktu dia tenggelam. Okay, nanti dia move up. So, dia move up because the force is bigger than the weight. Okay, it's bigger than the weight. So, dia tenggelam bila weight dia lagi besar. Okay, and dia move up bila weight dia buoyant force bigger than weight. Maksudnya, ada tiga situasi kat sini. Kalau korang campak objek, okay, objek ni jatuh. Pump, jatuhlah air. So, waktu ni dia akan jatuh dulu. Okay, dia jatuh dulu. So, waktu jatuh ni kenapa? Sebab waktu jatuh ni, dia punya weight ke bawah bigger. Waktu tu, force baru nak tolak dia, belum tolak lagi. So, waktu tu, the buoyant force is low. Waktu mula-mula, waktu pump dia jatuh. Okay, sebab kita tahu ada force. So, nanti bila sampai satu level, okay, dia akan, dia dah balance. Okay, dia balance apa? Balance force. So, yang ni kira unbalanced. Kalau kita nak cerita force, yang ni unbalanced. So dia akan weight tolak FB sama dengan MA. So A dia ke mana? A dia ke bawah. Okay, ni waktu dia jatuh. So nanti dia akan naik balik. Pam, dia naik balik. Waktu dia naik balik ni kenapa? Waktu dia naik balik ni because waktu ni dia punya force. Kan dia jatuh ke bawah, dalam. Okay, dia jatuh ke dalam. Di sinilah bawah, ke dalam. So kat sini nanti dia akan start gerak naik atas. Because during that time, yang ke atas adalah force, buoyant force. Weight dia ke bawah, waktu ni dia naik ke atas. So kalau kira force, buoyant force minus weight equals to MA. Okay. And nanti dia naik, dia start naik. Sampailah dia float. Okay, sampai dia terapung contohnya. So waktu terapung ni macam dia boleh terapung? Because the weight is equals to the buoyant force. So dia balance. Okay, weight minus force equals to stationary, zero. Macam kita belajar force. Alright, so ceritanya dekat sini adalah A. Boleh tak? Boleh. Okay, so ada berapa lagi soalan Archimedes? Tu Archimedes. Okay, ada tiga, tak apalah. Tiga tu sebenarnya korang boleh jawab. Jawapan dia sama je. Mana bigger, mana ni. Tapi nanti kita akan tengok lagi esok. Okay, korang boleh cuba tiga tu. Tapi nanti esok kita tengok jawapan dia. So penerangan dia basically is same. Okay. Alright, so untuk Archimedes, first korang kena tengok yang ni betul-betul. Yang part ni, part yang cikgu cerita pasal kapal ni tadi. Okay, sekejap. Pasal kapal tadi. Buoyant force. Kenapa tenggelam different level. Okay, the difference between volume and volume of liquid displaced. There's a big difference between volume and volume of liquid displaced. So hopefully korang dapat the idea, the difference between volume and volume of liquid displaced. Kalau kita nak pakai formula
rho VG kena pakai volume of liquid displaced, bukan volume object. Okay, bukan volume object. Melainkan dia kata fully immersed. So kalau fully immersed, berapa volume object sebab dia tenggelam penuh, itu juga volume displaced. Okay, so kita stop. Alright, alright, okay. So cikgu pun stop dulu. Thank you Irene bagi tahu. Cikgu. Yes, Azmi, soalan. Macam mana cikgu letak PDF kat OneNote? Oh, okay. PDF letak kat OneNote. Pergi dekat insert. Sekejap eh. Kalau nak letak PDF kat OneNote, pergi dekat bahagian insert ni. Sekejap, keluar pulak. Sekejap. Cikgu share balik screen. Dekat atas ni kan ada insert kan? So, insert. Lepas tu, insert print out. Print out. Print out lah, jangan file. Kalau letak file nanti dia tak jadi, dia print out. Kalau ada okay. picture, letak picture. Okay. Right. Okay, apa nama game tadi Nazmi? Kita cari lah. Nama game tu Valorant. Valorant? Susah pula nak aja. Valorant. Valorant? Okay. Sekejap, saya... Buatlah live gaming. Tu lah, nanti lah. Nanti korang bagi star cik, tak adalah. Valorant. Okay. Okay, nanti kita cari. Itulah, cik tak nak main game apa. Cikgu main satu game je. Daripada dulu, kini dan selamanya. Cikgu boleh minta advice Nazmi, cikgu. Oh, tengah famous amongst Twitch streamer. Famous. Okay. Famous. Okay, so cikgu nak try. Famous. Okay, cikgu pernah try lah main PUBG tapi macam tak boleh lah. Cikgu tak boleh lah. Orang panggil apa? Kalau cikgu main PUBG dia macam ni. Orang panggil apa? Noob lah, noob. Jangan pergi PUBG sebab PUBG ramai pro player. Itulah. Cikgu jadi lauk lah orang kata. Okay. Alright. Esok kita... Esok pukul apa? Esok pagi kan? Ting-ting-ting. Cari balik jadual. Okay. Esok 20 hari bulan. Taklah. Esok petang lah. Sepina. 5:30 sampai 7. Esok petang. Asal korang pagi ada apa? Korang ada kelas eh? Tak tahu. Okay, takpelah. Kita jumpa petang. Okay, so esok kita jumpa petang. Cikgu nak try download Valorant. Kita nak main game malam ni. Okay, so jumpa korang esok petang 5:30. Cikgu. Okay. Thank you, cikgu. Welcome. Bye-bye. Bye-bye semua. Assalamualaikum. Salam. Welcome. Bye-bye. Thank you, cikgu. Welcome.